Saya Nur Hashimah binti Mak Aznan, anak kepada Allahyarham Mak Aznan yang terlibat dengan inilah operasi malbat ni, misi bakara ni. Lepas kena je berita tu, dia akan dapat panggilan. Anggota yang mai rumah ketuk pintu. Ha, masa tu mak cakap dah ketuk pintu tu, ha, dia memang dah jantung melaju dah, dia cakap. Puas sikit-sikit macam ni. Terus roboh. Mak terus roboh lah, jatuh. Terkejut kan. Rupanya berita yang dia tengok tadi tu suami dia yang terlibat lah, suami dia yang terkorban. Kawan-kawan arwah ayah selalu cakap, ni mak lah bagi tahu. Ayah masa kat sana memang ada pesan kat mak, pesan kat kawan dia, ada bagi tahu dekat kawan dia kata nak bawa mak dengan anak-anak. Habis keluar balik daripada operasi nak bawa pergi Kuala Langkawi. Nanti ayah balik, ayah bawa adik pergi Langkawi. Tak lama dah ke ayah nak balik dah. Dengan gaduh dengan kakak, kasihan dekat mak kalau adik gaduh dengan kakak kan, nanti mak susah hati sebab ayah jauh. Ayah tadi pesan macam tu lah. Saya kalau rindu, teringat kat dia. Saya banyak berdoa kat dia lah kan. Selalu cakap dengan dia, ayah selalu doa adik kat sini. Kuat macam ayah lah. Sebelum ni kan, saya tak tahu sangat kan. Tapi bila tengok sebelum ni, ada juga join kakak kan. Selalu ada lakon semula. Kisah macam mana ayah bertempur. Tapi dalam filem ni, saya tengok macam mana Private Isa tu berlakon masa dia nak kena tembok tu kan. Dia nak bayang muka mak dengan isteri dengan anak-anak dia. Macam tu saya bayang. Ayah bayang muka apa, mak dengan saya kan, dengan kakak. Dan dalam filem tu, kalau perasan filem tu jumpa amat apa dekat baju Private Isa ada banyak gambar isteri dan anak-anak dan macam itulah depa jumpa apa gambar kami dalam baju ayah. Tu cerita betul.